Kalau ada sifat sombong dalam jiwa kita Jangan cakap lah Kita tidak akan dapat jumpa jalan betul Tak usah lah Orang tegur tak mahu dengar Orang nasihat tak mahu pakai Dia rasa dia dah cukup ha, Ini kita jaga Jangan ada sombong dalam hati kita ha, Bila kita ada sombong Allah palingkan hati kita Daripada jalan kebenaran Dan kita akan sesat selama-lamanya ha, Itu yang Allah Ta'ala sebut tu no. Saya hati zamanun ala ummati Ya firru minal ulama wal fukaha akan berlaku, dia kata, ke atas umatku satu masa nanti, satu zaman nanti, kata Nabi, akan berlaku ke atas umat aku. Apa benda yang berlaku tu? Orang-orang ramai ni, orang, orang awam ni akan lari daripada ulama, lari daripada fukah. Dia tak mahu dekati Tok Guru, dia sombong, dia angkuh. Ketika itu, kata Nabi, payah bertali, Allah Ta'ala si baliyat. Allah datang tiga, bala kata umat Muhammad malah yang pertama kata Nabi yarfaul barakata fi kasbihim. Allah tarik, angkat berkat daripada usaha mereka. Usaha ni usaha rezeki lah. Gaji 3-40 ribu tu tak cukup di situ lah. Pendapatan banyak tak mencukupi. Tak boleh buat jalan kebajikan. Yang kedua kata Nabi. Yusallitullah alaihim sultanan zaliman. Mereka akan diperintah oleh pemerintah yang zalim. Zalim lah lagu mana pun dia tak nampak yang lain. Nampak yang tu juga. Yang ketiga yang ni paling kita takut. Ya khruju minad dunia bi ghairi iman. Mereka akan keluar pada dunia ni dengan tidak membawa iman. Sombong. Tak mahu mengaji dengan Tuk Guru. Tak mahu mendekati ulama. Mana nak faham agama. Faham akhidah. <tuk> tu dia. jadi itu nombor satu. Dan nombor dua tuan Imam Razali sebut. Kenapa kita perlu menjauhi sifat-sifat takabur ini. Ha, Imam Ghazali sebut, kerana sifat takabur ini membawa kita dimurkai oleh Allah Ta'ala. Allah akan murka orang yang bersifat bersifat sombong. Ayat kita baca tadi, Qala Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Inna innahu Inna Hu La Yuhibbul Mutakabbirin. Sesungguhnya Allah tidak kasih kepada orang yang takabur, sombong, Orang oh, yang sombong Tuhan tak sayang. Mana Tuhan benci, Tuhan murka. Tok guru saya kata tuan-tuan, apa tanda Tuhan benci kat kita? Tanda Tuhan benci tuan-tuan sekalian, kita tak boleh buat ibadat. Tengoklah tuan-tuan, kalau kita langsung nak pergi masjid, tak boleh, semayah jemaah, tak boleh, baca Quran, tak boleh, zikir, tak boleh, kebajikan, tak boleh, nak mengaji pun tak boleh, itu alamat Tuhan benci lah kat kita. Tetapi kalau kita boleh pergi mengaji, kita boleh pergi masjid, boleh buat ibadat, Alhamdulillah, itu alamat-alamat, tanda-tanda Tuhan sayang kat kita. Tok Guru saya kata lagi, bila Allah kasih seorang hamba itu, maka Allah campakkan hatinya, kasih kepada ibadat. Ha, bila kita kasih kepada ibadat tu, hatinya dekat dah kita akan dikasihi oleh Allah. Alamat-alamat. Syukur banyak-banyak kalau kita boleh buat ibadat kepada Allah. Maknanya Tuhan pilih kita tuan. Tuhan pilih kita untuk buat ibadat ni bukan jalan. Yang lain dia boleh. Dia boleh jogging lah ya Allah. Lari putih juga tadi. Subuh dua orang tak rot tu lah, tuan. Cakap betul dia. Ya? Dia boleh habis duit beratus-ratus ribu untuk benda yang bukan-bukan. Tapi nak buat kebajikan, nak buat sedekah, nak buat wakaf dia tak boleh pilih. Ini bukan senang tuan. Ini anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi punca Allah tidak kasih ke ke kepada kita tak terbuka pintu hati kita nak buat ibadat kemungkinan besar kita sombong sama ada sombong dengan Allah atau sombong dengan sesama manusia mungkin jadi menjadi sombong tengok orang miskin kita sombong sebab dia miskin kita kaya tengok orang bodoh orang tak cerdik kita sombong kita rasa kita alim kita berkuasa kita sombong dengan kuasaan kita ha kita makna kita kata, makna kita kita semua dengan Allah. Kita tak tunduk dan patuh pada peraturan dan hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala. Sombong-sombong ni. Eh. Ah, ah, Minta dijauhi oleh Allah. Lagi supi, lagi halwi tuan kita jauh pada sombong. Sombong halus macam mana? Takabur yang seni. Pandang dengan mata hati ibadat yang kita buat ini dengan kederat kita. Tenaga kita, usaha kita tu sombong. Orang yang tawaduk merendah diri, dia terdak dan insaf, aku boleh buat ibadat ni semata-mata pertolongan Allah Ta'ala. Kalau Allah tak tolong, tak upaya lah. Dia nak sebut Allahu Akbar. Tak upaya tuan-tuan. Tak tergerak lidah. Kalau Tuhan tak tolong, tak terangkat tangan nak takbir. Kalau Tuhan tak tolong, kita tak boleh bangkit. Tengah malam tu tak boleh bangkit. Kita tidak ada kekuatan. Lepas kita sebut, La hawla wa la quwata illa billahi al azim. Kita tak ada haula, tak ada quwata. Sebenar sebenar-benarnya ini pertolongan Allah, bantuan Allah. Nampak hati kita ni benak-benak miskin, benak-benak fakir, benak-benak tak ada apa. Taufik hidayah yang kita boleh buat ibadat ni semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi penuh dengan kesyukuran kita buat ibadat. Allah sebut la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur aku tambah lagi. Tambah lagi. Kalau kita boleh buat dua rakaat di tengah malam. Kita nampak mata hati ni semua anugerah Allah. Syukurlah ya Allah. Kalau engkau tak tolong aku, tak mampu aku nak mengkit buat ibadat dua rakaat ni, dia tambah lagi empat. Sampai boleh buat sampai lapan pun ada. Sampai ada orang tu ada makit bukan 4 pagi dia ambil wuduk dia semayang sedap-sedap dah subuh masuk. Dia tak terasa berdiri terpacak tuan-tuan buat ibadat. Tuhan bagi dia kesedapan, kemanisan, kelazatan dalam mengerjakan ibadat. Pasal apa? Dia syukur. La ishakartuk la aziid annak. Kamu syukur aku tambah. Bukan setakat boleh buat ibadat, Allah campurkan pada kita kemanisan, keseronokan, keringanan untuk melakukan ibadat kepada Allah. Ha, jadi kita kena syukur. Kalau kita syukur betul-betul tuan-tuan Allah terima ibadat kita Allah. Nilainya tinggi tuan-tuan. Kalau Tuhan terima ibadat kita walaupun dua rakaat nilainya cukup tinggi. Ha, mereka yang bersyukur akan nikmat Allah tadi.